Tugasan senario masalah kursus mikroekonomi 2. Topik untuk PBL yang kami pilih adalah teori pengguna. Tajuk senario PBL adalah COVID-19 memberikan kesan terhadap tingkah laku pengguna dalam sektor pelancongan dan cara mengatasinya. Tempoh masalah dalam senario PBL adalah 2 minggu. Kursus prasyarat adalah mikroekonomi 1. Hasil karya. Menyiasat masalah semasa di negara kita menggunakan pengetahuan berasaskan penyelidikan dan kaedah penyelidikan itu termasuklah menganalisis dan mentafsir data daripada pelbagai sumber untuk memberikan fakta sebenar dan menentukan penyelesaian terbaik kepada masalah. Memahami kesan lonjakan kes COVID-19 terhadap tingkah laku pengguna dalam konteks mikroekonomi dan menunjukkan pengetahuan dan keperluan untuk pemulihan ekonomi. Belajar untuk melaksanakan tugas dengan berkesan sebagai seorang individu dan juga sebagai ahli atau ketua tugas kumpulan. Menyedari keperluan untuk pembelajaran sepanjang hayat dan mula membuat demikian. Memerlukan beberapa persediaan untuk melibatkan diri dalam jenis pendekatan pembelajaran dalam konteks mikroekonomi. Hasil pembelajaran khusus dalam bab ini, bincangkan teori mikroekonomi iaitu tingkah laku pengguna dalam sektor penggunaan melalui aplikasi kaedah. Mengaitkan isu mikroekonomi berdasarkan teori yang dikaji. Membuat penilaian yang berkesan terhadap isu semasa yang berkaitan dengan mikroekonomi. Ilmu yang kami dapat daripada pembuatan PBL ini adalah menyelesaikan masalah yang kompleks, pengetahuan berasaskan penyelidikan, proses, pembelajaran sepanjang hayat, penyelidikan, kerja berpasukan dan kreativiti. Profil pelajar. Tahun pengajian adalah tahun 1, semester 2, sesi 2021/2022. Bilangan ahli adalah 7 orang pelajar. Komen tentang kebolehan belajar adalah berjulat daripada sederhana hingga semelang. Pengalaman dalam PBL adalah kami tidak mempunyai pengalaman sebelum ini, tetapi selepas melakukan senario PBL ini, kami mendapat banyak ilmu dan pengalaman baru. Yang ketiga adalah pengetahuan dan kemahiran sedia ada. Pengetahuan yang kami adalah COVID-19 memberikan kesan terhadap tingkah laku pengguna dalam sektor pelancongan dan cara mengatasinya. Kemahiran adalah komunikasi, kerja berpasukan, penyelesaian masalah, kreativiti, pengurusan masa, kepimpinan dan pengurusan kumpulan. Isu pembelajaran bersepadu baru. Bagaimanakah anda menilai ataupun menerangkan sektor pelancongan Malaysia buat masa ini? Dalam beberapa bulan akan datang, apakah yang anda jangkakan tentang kepuasan pengguna dalam industri pelancongan? Sejauh manakah penyelesaian yang berkesan untuk memulihkan sektor pelancongan dan meningkatkan kepuasan pengguna ke tahap yang lebih baik? Apakah peranan kerajaan dalam pemulihan sektor pelancongan dan kepuasan pengguna ke arah yang lebih baik? Adakah pelancong domestik sedar tentang kedudukan ekonomi dalam industri pelancongan? Apakah yang boleh kita buat sebagai rakyat Malaysia penyumbang kepada pemulihan industri pelancongan? Daripada persepsi anda, cadangkan cara terbaik untuk menarik minat dan meningkatkan keyakinan pelancong dalam industri pelancongan. Patutkah industri pelancongan membuat sebarang pelaburan di bawah ketidakpastian kes COVID-19? Adakah sektor pelancongan Malaysia bersedia menghadapi kemerosotan? Yang kelima adalah senario masalah seperti yang ditunjukkan dari langkah 1 hingga ke langkah 9. Langkah 1, senario masalah. Hasil pembelajaran pada akhir senario pembelajaran berasaskan masalah ini, semua ahli kumpulan seharusnya dapat menilai atau menerangkan sektor pelancongan Malaysia buat masa ini. Mengetahui jangkaan tentang kepuasan pengguna dalam industri pelancongan. Penyelesaian yang berkesan untuk meningkatkan sektor pelancongan kepuasan pengguna dan ke tahap yang lebih baik. Peranan kerajaan dalam pemulihan sektor pelancongan dan kepuasan pengguna ke arah yang lebih baik. Mengetahui sama ada pelancongan domestik sedar tentang kedudukan ekonomi dalam industri pelancongan. Sebagai rakyat Malaysia, dapatkah menyumbang kepada
pemulihan industri pelancongan. Cara terbaik untuk menarik minat dan meningkatkan keyakinan pelancongan dalam industri pelancongan. Mengetahui sama ada industri pelancongan membuat sebarang pelaburan di bawah ketidakpastian kes COVID-19 untuk meningkatkan kepuasan pengguna. Mengetahui sama ada sektor pelancongan Malaysia bersedia menghadapi kemerosotan atau tidak. Tajuk senario PBL adalah hasil pelancongan tahun lalu susut 7.1.2% akibat pandemik. Tajuk ini merupakan tajuk yang kami ambil daripada sumber berita harian. Dalam berita ini menyatakan bahawa perbelanjaan pelancong di negara ini pada tahun lalu mencatatkan kejatuhan 7.1.2%, iaitu hanya merekodkan RM2.4 bilion berbanding RM182.1 bilion pada tahun sebelumnya. Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzi Mahidin berkata setakat perbelanjaan bagi membendung penularan COVID-19 di negara ini mempengaruhi investasi pelancongan pada tahun lalu. Beliau berkata tahun 2020 adalah tahun kedua sumbangan pelancongan domestik negara daripada rakyat tempatan mengatasi perbelanjaan dalam pelancongan inbound, iaitu pelancong luar masuk ke negara ini dengan merekod 73.8%. Pelancongan domestik menjana hasil RM38.6 bilion dengan menyusutkan sebanyak 58.3% berbanding tahun 2019. Sementara itu, perbelanjaan pelancongan inbound turut merosot dengan penurunan 2 digit yang besar, iaitu 84.6%. Dengan hanya merekod RM13.7 bilion pelancongan sepanjang tahun lalu. Bukan itu sahaja, Muhammad Usir berkata industri pelancongan menjana nilai tambah kasar industri pelancongan, iaitu GVATI sebanyak RM199.4 bilion dengan menyumbang 14.1% kepada keluaran dalam negeri kasar, iaitu KDNK. Beliau berkata dari segi nilai paras, sumbangan berkenaan dilihat berkurang sehingga menyamai prestasi direkod pada 2015. Susulan kawalan pengoperasian aktiviti ekonomi oleh kerajaan terhadap sektor pelancongan dalam mengawal penularan COVID-19, GVT merekodkan penyusutan 17.1% pada tahun 2020 berbanding pertumbuhan 9.1% pada tahun sebelumnya, katanya. Muhammad Uzi berkata, pada tahun lalu, sumbangan pelancongan langsung kepada ekonomi negara GDP didapati terjejas teruk dengan menyatakan penurunan 72%. Soalan perbincangan, bagaimanakah anda menilai ataupun menerangkan sektor pelancongan Malaysia buat masa ini? Soalan kedua adalah dalam beberapa bulan yang akan datang, apakah yang anda jangkakan tentang kepuasan pengguna dalam industri pelancongan? Adakah tetap sama? Perkembangan secara serana, berkembang secara ketara, kurangkan secara serana, berkurang dengan ketara. Sejauh manakah penyelesaian yang berkesan untuk memulihkan sektor pelancongan dengan meningkatkan kepuasan pengguna ke tahap yang lebih baik? Apakah peranan kerajaan dalam pemulihan sektor pelancongan dan kepuasan pengguna ke arah yang lebih baik? Dan adakah pelancong domestik sedar tentang kedudukan ekonomi dalam industri pelancongan? Apakah yang boleh kita buat sebagai rakyat Malaysia menyumbang kepada pemulihan industri pelancongan? Dan dari persepsi anda, cadangkan cara terbaik untuk menarik minat dan meningkatkan keyakinan pelancong dalam industri pelancongan. Bukan itu sahaja, patutkah industri pelancongan membuat sebarang pelaburan di bawah ketidakpastian kes COVID-19 ini? Dan akhir sekali, adakah pelancong Malaysia bersedia menghadapi kemerosotan? Langkah kedua ialah dapatkan persediaan kumpulan. Peranan bagi ahli kumpulan pertama ialah saudari Loga Durgashni, anak perempuan Gopala Krishna. Pertama ialah membentuk kumpulan menggunakan WhatsApp agar segala maklumat dapat diberikan dengan mudah dan memudahkan komunikasi sesama ahli kumpulan. Kedua ialah bertanya kepada pensyarah beberapa soalan mengenai tugasan yang perlu dilakukan.
Pilih topik untuk digunakan sebagai senario PBL. Isikan maklumat tentang khusus topik PBL, tempoh masalah, khusus prasyarat, hasil seperti hasil sukasan dan pembelajaran khusus, pengetahuan, proses dan profil ahli kumpulan, pengetahuan dan kemahiran sedia ada, isu pembelajaran bersepadu baru dan senario masalah. Seterusnya, bentuk beberapa hasil pembelajaran yang ingin dicapai berdasarkan soalan perbincangan yang dibuat, membahagikan tugasan kepada setiap ahli kumpulan, bantu menjawab sebarang soalan yang ditanya oleh ahli kumpulan jika mereka tidak memahami perkara tertentu yang perlu dilakukan, dan akhir sekali ialah memastikan setiap ahli kumpulan melakukan bahagian tugasan mereka sendiri dan tanya perkembangan mereka dari semasa ke semasa. Ahli kedua ialah saudari Meli Mustaghfirah dan peranan pertama ialah membantu mencari artikel bahan. Semak semula penemuan untuk memilih soalan yang betul, mereka soalan berdasarkan topik. Melakukan perbincangan dengan ahli kumpulan untuk mengesahkan kata kunci yang kami ambil daripada artikel. Berkongsi maklumat dan dapatannya berkaitan. Mencari maklumat daripada banyak sumber untuk menjawab soalan perbincangan dalam langkah satu. Dan akhir sekali ialah melakukan kajian dan mencari jawapan bagi soalan yang dibuat dalam langkah enam. Saudari Diana Kristina Amira binti Muhammad Sidi merupakan ahli ketiga dan peranan pertamanya ialah memberi beberapa cadangan berguna kepada ahli kumpulan. Mencari artikel berita dan jurnal mengenai ekonomi Malaysia. Bertanya dan berbincang dengan rakan sekumpulan mengenai topik yang dipilih. Mencari fakta mengenai sektor pelancongan Malaysia yang berdepan dengan kejatuhan menyebabkan kesan kepada tingkah laku pengguna semasa pandemik COVID-19. Membantu ahli kumpulan lain untuk menyelesaikan masalah. Dan akhir sekali melakukan pengeditan slide dan video pembentangan. Ahli keempat ialah saudari Pupashini anak perempuan Krishnan. Peranan pertama ialah menjana idea tentang bagaimana pandemik ini mempengaruhi industri pelancongan dan kesan terhadap tingkah laku pengguna. Mencari semua berita, artikel dan juga jurnal yang berkaitan dengan topik. Dapatkan idea daripada ahli kumpulan. Mencari idea bagaimana untuk memulihkan ekonomi Malaysia. Dan akhir sekali memberi beberapa cadangan atau isi yang boleh ditulis oleh ahli kumpulan. Seterusnya, ahli kelima ialah saudari Nur Alia Emiza binti Abdul Manaf. Peranan pertamanya ialah mencari berita, artikel dalam web yang berkaitan dengan sektor pelancongan. Mencari 8 langkah penyelesaian untuk menarik semula kedatangan pelancong. Mencari kelebihan dan kekurangan setiap langkah penyelesaian yang telah dicadangkan. Memberikan idea dan pendapat ketika berbincang. Memperbetulkan kesalahan yang telah dibuat dan membuat perbincangan dengan ahli kumpulan untuk mengesahkan dapatan yang kami ambil daripada artikel. Saudari Jennifer Gilliers merupakan ahli keenam dan peranan pertamanya ialah menyediakan beberapa bahan berguna berkaitan tajuk yang dibincangkan sebagai rujukan yang boleh digunakan oleh ahli kumpulan. Memikir dan menyediakan soalan yang perlu kami tahu berdasarkan topik. Meminta ahli kumpulan menyemak idea dan pemikiran yang diberikannya dan juga membantu menyemak mereka punya bahagian. Mencari beberapa berita yang berkaitan dan isikan jawapan dalam langkah 5. Dan akhir sekali, membantu ahli kumpulan untuk menyelesaikan soalan. Dan ahli terakhir ialah saudari Siti Nur Hamizah binti Zulkifli. Peranan pertama ialah membantu dalam carian bahan rujukan, menyumbang idea dan pendapat untuk pelaksanaan PBL, membuat perbincangan dengan ahli kumpulan berkaitan tajuk yang dipilih, menyenaraikan permasalahan yang berkait senario PBL, menyemak semula senarai permasalahan yang telah disenaraikan dan akhir sekali merujuk ahli kumpulan untuk kepastian tentang masalah yang disenaraikan. Baiklah, seterusnya langkah ketiga iaitu membincangkan masalah berdasarkan fakta. Pertama, rakyat tempatan mahupun luar negara masih lagi di bawah belenggu kebimbangan mengenai virus COVID-19 yang sedang melanda. Yang kedua, kebimbangan mengenai tahap kesihatan dan risiko jangkitan untuk bercuti ketika pandemik. Yang ketiga, masalah berkait pelancong berasa takut terhadap COVID-19 dan terdapat kegelisahan untuk melancong sehingga terdapat ramai pelancong yang membatalkan perjalanan mereka pada hari yang sama diisytiharkan COVID-19 sebagai suatu pandemik oleh WHO. Yang keempat, menerusi laporan berita harian, pembelajaran pelancong di negara ini pada tahun 2020 mencatat kejatuhan 71.2% iaitu hanya merekodkan RM52.4 bilion berbanding pada tahun sebelumnya iaitu RM182.1 bilion. Dan yang kelima, menurut Tourism Malaysia,
Sekatan perjalanan oleh pihak berkuasa bagi membendung penularan jangkitan COVID-19 di dalam atau sempadan negara mas memberi kesan pada sektor pelancongan yang mana kapasiti pelancong yang melancong ketika pandemik turun secara mendadak yang mana Malaysia hanya menerima 4.29 juta pelancong pada tahun 2020 berbanding 20.1 juta pada tahun 2019. Masalah yang keenam iaitu penurunan jumlah ketibaan pelancong secara berterusan disebabkan oleh penutupan sempadan antarabangsa sejak 18 Mac 2020 yang merupakan tindakan proaktif kerajaan bagi membendung penularan pandemik di Malaysia. Yang ketujuh, hampir 70% penduduk di Pulau Langkawi bergantung kepada sektor pelancongan untuk pendapatan mereka yang mana merangkumi aspek penginapan, pengangkutan, runcit, makanan dan minuman serta perkhidmatan sokongan yang lain dan disebabkan pandemik melanda pendapatan mereka terjejas akibat dari kemerosotan jumlah kedatangan pelancong ke pulau tersebut. Yang kelapan, pelaksanaan SOP dibimbangi boleh menjejaskan minat orang ramai untuk bercuti bersama keluarga dan rakan-rakan di Langkawi selepas kerajaan mengumumkan pulau tersebut dibuka kepada pelancong bermula 16 September 2021. Dan yang kesembilan, Esko Pelancongan, Kebudayaan Alam Sekitar, Pelandangan dan Komuniti Negeri Pahang, Datuk Seri Muhammad Syaka Syamsuddin menjelaskan bahawa semua pelancong dan pemain industri dipastikan mematuhi standard prosedur operasi standard SOP dan sekiranya terdapat kes COVID-19, mereka akan dikenakan kuarantin dan perniagaan tersebut akan ditutup selama 14 hari. Dan yang ke-10, menerusi utusan Malaysia 8 Ogos 2021, kerajaan mengumumkan kelonggaran prosedur operasi standard SOP terhadap penerima lengkap dos vaksin COVID-19. Untuk sektor perhotelan dan inap desa, hanya pelancong yang sudah melepasi hari ke-14 daripada tarikh suntikan dos kedua dibenarkan menginap di situ dan ianya memberi kesan kepada pelancong yang tidak lengkap serta vaksinasi untuk melancong dan menginap ke satu-satu tempat. Masalah yang ke-11 iaitu menerusi Malaysia Now, pengarah Pusat Penyelidikan Pelancongan Borneo berkata pandemik mengubah tingkah laku orang ramai yang mana sekarang mereka lebih memilih untuk pergi ke tempat-tempat yang kurang orang dengan pemandangan alam semula jadi selain aktiviti luar dan aktiviti mencabar seperti mendaki bukit dan masuk ke hutan. Yang ke-12, menurut Datuk Seri Nancy Shukri, pada masa ini Malaysia merupakan salah sebuah negara yang menawarkan kemudahan sekatan kemasukan untuk pelancong masuk. Selain pada menikmati perjalanan tanpa kuarantin, pelancong yang divaksin sepenuhnya tidak lagi perlu menjalani ujian COVID-19 untuk pra-pelepasan dan semasa ketibaan bermula 1 Mei 2022. Insuran perjalanan juga tidak lagi menjadi persyaratan bagi warga asing untuk memasuki negara ini. Yang ke-13, menerusi berita harian, Dasar Pelancongan Negara DPN 2020 hingga 2030 yang dilancarkan oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dianggap satu hala tuju yang dinamik dan strategik dalam memulihkan semula industri pelancongan di Malaysia. Dan yang ke-14, menurut kenyataan media Jabatan Perangkaan Malaysia di DOSM berhubung penemuan akaun satelit pelancongan 2020 itu pada hari Khamis berkata prestasi pelancongan negara pada tahun lepas terjejas akibat sekatan perjalanan bagi membendung penularan pandemik COVID-19. Yang ke-15, menerusi Sinar Harian Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata sektor lain seperti pembuatan dan pertanian sudah menunjukkan pemulihan yang semakin positif namun pelancongan masih berada di tahap yang lebih rendah. Dan yang ke-16, menerusi berita harian Tan Sri Muhyiddin Yassin menjelaskan anggaran kerugian keseluruhan dalam sektor pelancongan mulai Januari hingga
Februari 2020 adalah sebanyak 3.3 juta bilion ringgit akibat penularan COVID-19. Dan yang ke-17, menurut Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan Warisan dan Kebudayaan Melaka Datuk Muhammad Jailani Khamis, beliau berkata bahawa industri pelancongan di negeri itu dijangka mengambil masa sekurang-kurangnya 2 tahun untuk pulih sepenuhnya ekoran impak penularan COVID-19 yang melanda seluruh dunia. Dan yang terakhir, ketibaan pelancong ke Malaysia dari Januari sehingga Februari tahun ini merosot 78.6% berbanding tempoh yang sama tahun lepas berikutan pandemik COVID-19. Saya akan membincangkan langkah keempat, iaitu menjana idea-idea untuk mempengaruhi tingkah laku pengguna, iaitu pelancongan domestik dan pelancongan antarabangsa untuk memulih sektor pelancongan di Malaysia. Idea pertama adalah penggalakan pelancongan domestik dan menjadikan negara sebagai destinasi percutian. Contohnya, kerajaan boleh menawarkan pakej yang lebih mampu kepada masyarakat, iaitu pelancongan domestik seperti pakej rehat, pakej budget dan firma hotel, dan pengangkutan juga boleh menawarkan promosi khas dan harga yang menarik. Hal ini dapat mengurangkan kos perbelanjaan bagi pelancongan domestik dan menarik tumpuan mereka untuk melancong dalam negara. Yang kedua ialah menekankan keselamatan dan kebersihan destinasi. Hal ini kerana pelancongan sentiasa menuntutkan jaminan perlindungan dan keselamatan terhadap jangkitan virus COVID-19 semasa perjalanan di Malaysia. Jadi kerajaan boleh memastikan destinasi pelancongan kerap disanitasi. Pengesahan pelancongan juga perlu bekerjasama dengan kerajaan dalam memastikan keselamatan pelancongan seperti mengenai keperluan kuarantin, prosedur ujian swab dan vaksin lulus. Jadi seterusnya, pengurusan restoran juga perlu memastikan kebersihan untuk meningkatkan keyakinan pelancongan dari luar negara untuk memilih kemudahan. Yang ketiga ialah pengiklanan dan mempromosi berkaitan pelancongan. Contohnya, boleh membuatkan usaha pemasaran dan penstrukturan tawaran yang lebih baik kepada pelancongan. Seterusnya, pengurusan pelancongan juga boleh membuat pakej khusus musim pengalaman unik dan tawaran eksklusif yang indah. Dan kerajaan juga boleh memberi voucher yang yang lebih menarik kepada pelancongan dari luar negara. Jadi, hal ini dapat membina semula keyakinan pelancongan dan memulih imej destinasi negara. Pemberian motivasi juga salah satu ideanya. Motivasi pelancongan untuk perjalanan semasa musim rendah dapat meningkatkan kesedaran tentang musim rendah dengan membentang kelebihan perjalanan dan perkhidmatan unik ditawarkannya. Maka ini dapat membina kesetiaan pelancong dengan mengubah persepsi terhadap risiko COVID-19. Contohnya, langkah-langkah komunikasi besar-besaran disyorkan untuk membendung banyak persepsi yang boleh mengikut bencana. Motivasi juga dapat meningkatkan niat pelancongan untuk melancong walaupun persepsi mereka terhadap risiko adalah tinggi. Idea yang terakhir ialah penggunaan teknologi untuk menarik minat dan mewujudkan keyakinan pelancongan antarabangsa dan pelancongan domestik. Contohnya, penggunaan profil media destinasi di pelbagai platform. Dengan ini, pelancongan dapat memperoleh informasi tepat dan benar berkenaan dengan destinasi pelancongan menarik di platform media. Hal ini kerana proses mencari maklumat adalah membantu analisis proses kognitif membuat keputusan tersebut. Contohnya, profil media pasca krisis destinasi di platform seperti berita, dokumentari, laman media sosial, laman web rasmi. Profil media destinasi boleh dianggap sebagai potensi mitigator risiko yang dirasa. Penggunaan teknologi boleh tingkatkan transaksi tanpa sentuhan bagi pelancongan untuk perjalanan yang selamat dan lancar. Langkah 5. Kenal pasti apa yang perlu anda tahu. Berdasarkan soalan untuk perbincangan, kumpulan kami telah mengenal pasti apa yang perlu kami ketahui untuk mencari penyelesaian kepada masalah. Soalan 1. Sektor pelancongan terjejas akibat daripada sekatan kemasukan pelancong asing dan juga kawalan pergerakan hingga menjejaskan aktiviti domestik. Jumlah pelancong asing yang masuk ke dalam negara juga semakin berkurang. Tempahan hotel terpaksa dibatalkan. Soalan kedua,
pemulihan industri pelancongan dijangka berkembang dengan sederhana. Berikutan kekurangan penyelarasan di peringkat antara bangsa, sekatan perjalanan dan pemberian vaksin yang masih kurang di beberapa bahagian dunia. Ini menyebabkan pelancong berhati-hati untuk melakukan perjalanan. Soalan ketiga, cara yang berkesan adalah membenarkan pelancong di serata dunia yang mendapat vaksin lengkap untuk melakukan pergerakan secara bebas. Selain itu, menghapuskan sistem berperingkat yang kompleks seperti melaksanakan penyelesaian digital yang membolehkan semua pelancong dapat membuktikan status vaksinasi mereka yang telah lengkap bagi memudahkan pelaksanaan. Dan yang terakhir adalah melakukan pemeriksaan kesehatan. Soalan keempat, peranan kerajaan dalam pemulihan sektor pelancongan ke arah yang lebih baik adalah mengembalikan keyakinan pelancong serta meningkatkan kualiti produk dan perkhidmatan. Kerajaan juga perlulah memastikan kaki tangan atau pekerja dalam sektor pelancongan telah menerima vaksinasi lengkap bagi memastikan kesehatan dan juga keselamatan pekerja serta pelancong dalam keadaan yang sehat dan yang baik. Dan terakhir, melaksanakan protokol yang aktif dan ketat terhadap aktiviti pelancongan. Soalan kelima, rakyat Malaysia sedar akan kedudukan ekonomi dalam industri pelancongan yang semakin berkurang akibat pandemi COVID-19. Oleh itu, rakyat Malaysia boleh menyumbang kepada pemulihan sektor pelancongan dengan melakukan aktiviti pelancongan dalam negara bagi merancangkan kembali sektor pelancongan domestik. Hal ini juga karena sektor pelancongan domestik menawarkan package pelancongan yang lebih murah kepada para pelancong. Rakyat juga perlu memastikan diri mereka dilengkapi vaksinasi bagi keselamatan ketika melancong dan membantu mengurangkan risiko jangkitan. Soalan keenam, cadangan yang terbaik adalah melakukan pemeriksaan sebelum melakukan perjalanan seperti tes COVID-19. Industri pelancongan juga haruslah menetapkan peraturan atau SOP yang ketat bagi mengelakkan jangkitan dan sentiasa melakukan sanitasi terhadap premis. Industri pelancongan juga boleh menghadkan bilangan pelancong bagi mengelakkan kesesakan. Dan yang terakhir adalah, para pelancong mestilah sentiasa dilengkapi dengan penutup mulut. Soalan ketujuh, ya, industri pelancongan patut membuat pelaburan walaupun berada dalam ketidakpastian COVID-19. Hal ini kerana pelancongan merupakan penyumbang kedua terbesar kepada pendapatan negara. Dengan adanya pelaburan tersebut, sektor pelancongan boleh menambah baik servis dan perkhidmatan mereka kepada para pelanggan. Ini akan dapat memastikan kepuasan pelanggan dapat dicapai. Soalan yang terakhir, sektor pelancongan menghadapi pelbagai masalah kerana ia sangat sensitif dengan kesehatan, ekonomi, dan juga keselamatan. Oleh itu, selaras dengan pelaksanaan fasa keempat pelan pemulihan negara, apabila sektor pelancongan dijangka hanya akan dapat beroperasi sepenuhnya pada hujung tahun, apabila kes kejangkitan COVID-19 dapat dikurangkan. Di peringkat global pula, United Nations World Tourism Organization, UNWTO, meramalkan bahwa sektor pelancongan mengambil masa 3 hingga 4 tahun untuk pulih. Oleh itu, pelbagai inisiatif dan juga perancangan telah dilaksanakan bagi memastikan sektor pelancongan tidak menghadapi kemerosotan yang besar. Langkah yang keenam adalah melakukan penyelidikan dan mencari jawapan bagi setiap soalan. Bagi soalan yang pertama, sektor pelancongan pada masa berlakunya COVID-19 dapat dikatakan sangat membimbangkan. Penutupan sempadan pintu masuk negara dan pelaksanaan PKP telah mengekang penularan COVID-19 menyebabkan sektor pelancongan negara lumpuh.
sektor pelancongan mengalami pertumbuhan defisit sebanyak 83.4% pada tahun 2020, ketibaan pelancong kulit direkodkan hanya sebanyak 4.3 juta berbanding 26.1 juta pada tahun 2019. Bagi menjawab soalan kedua, sektor pelancongan dijangkakan akan mengalami perkembangan secara sederhana dalam tempoh beberapa bulan ke hadapan. Hal ini didorong dengan pelbagai inisiatif dan usaha kerajaan dalam memulihkan pelancongan negara. Antaranya adalah melalui pembukaan semula sempadan negara dan penamatan PKP. Sebanyak 191 penerbangan direkodkan pada hari pertama pembukaan pintu sempadan negara. Selain itu, pengenalan kepada Pelan Strategi dan Pemasaran 2022-2026, Tourism Malaysia juga menggalakkan pelancongan negara. Soalan ketiga, usaha kerajaan dalam memulihkan pelancongan negara telah memberi kesan yang sangat positif. Pembukaan semula pintu sempadan dan penamatan PKP memberi akses lebih kepada sektor pelancongan untuk terus berkembang. Penerimaan sebanyak 119 penerbangan di pintu masuk negara dan juga pertamaan pesat pelancongan domestik memberitahu bahawa usaha pemulihan ini memberi perkembangan yang sangat memberangsangkan kepada sektor pelancongan negara. Bagi soalan keempat, mengenai usaha dan peranan kerajaan dalam meningkatkan tingkah laku pengguna serta memulihkan sektor pelancongan, yang pertama adalah pembukaan semula pintu masuk negara bagi membolehkan pelancong antarabangsa memasuki negara. Seterusnya, pelaksanaan program subsidi bersasar khusus bagi pengusaha pelancongan, pembiayaan khusus di bawah skim pemulihan BPMB dan pembiayaan sektor pelancongan penjana, bantuan khas sebanyak 50 juta bagi penyelenggaraan infrastruktur pelancongan. Seterusnya juga, terdapat pelepasan khas cukai pendapatan individu bagi perbelanjaan pelancongan domestik. Kesemua usaha ini adalah bagi memperbaiki tingkah laku pengguna kepada sektor pelancongan yang sebelum ini berkurang akibat penyebaran wabak COVID-19. Soalan kelima berkaitan dengan adakah rakyat Malaysia sedar mengenai kedudukan sektor pelancongan negara? Jawapannya adalah ya. Mereka sedar akan hal ini. Rakyat amat terkesan akibat COVID-19 dan mereka juga sedar bahawa mereka dikekang untuk tidak melakukan perjalanan ke mana-mana, lebih-lebih lagi merentas negeri. Oleh itu, rakyat sedar bahawa sektor pelancongan terjejas teruk disebabkan hal ini. Disebabkan itu, pelbagai usaha kerajaan telah memberi galakan kepada rakyat dalam membantu sektor pelancongan negara. Antaranya adalah dengan melakukan pelancongan domestik atau melancong dalam negara. Sebagai contoh, dengan melakukan percutian singkat, aktiviti riadah santai dan juga berasaskan alam sekitar. Bagi soalan keenam, pengusaha perlu sentiasa mengekalkan minda yang terbuka dan sentiasa positif. Dalam keadaan yang tidak menentu ini, pelbagai masalah mungkin timbul. Oleh itu, pemikiran positif dan sentiasa optimis sangat membantu pengusaha pada masa ini. Seterusnya adalah sentiasa berfikir tentang cara untuk menyesuaikan diri dengan tren-tren pasaran semasa bagi mengekalkan persaingan. Dan juga yang ketiga adalah sentiasa mematuhi undang-undang dan peraturan kerajaan. Semasa penyebaran COVID-19 ini, semakin banyak SOP yang perlu dipatuhi oleh pengusaha. Antaranya adalah dengan menyediakan QR code, alat pengukur suhu dan gel pembersih tangan. Soalan ketujuh, patutkah industri pelancongan melakukan pelaburan? Jawapannya adalah ya, mereka patut melabur. Hal ini kerana pelbagai inisiatif dan usaha kerajaan dalam memulihkan sektor pelancongan dikatakan akan memberi kesan yang sangat positif. Antaranya, terdapat MOTEC yang telah mewujudkan zon pelaburan pelancongan khas bagi menggiatkan lagi sektor pelancongan. Selain itu, terdapat Dasar Pelancongan Negara 2020-2030 yang merupakan sebuah usaha dalam meningkatkan perkongsian antarabangsa dan nasional. Oleh itu, dapat dikatakan bahawa melabur dalam sektor pelancongan tidak akan merugikan mana-mana pihak kerana meskipun pertumbuhannya dibilang sederhana, namun akan sentiasa konsisten. Bagi soalan yang terakhir, adakah sektor pelancongan bersedia menghadapi kemerosotan? Jawapannya adalah tidak. Sektor pelancongan tidak bersedia mengalami kemerosotan kerana sektor pelancongan merupakan salah satu penyumbang terbesar pendapatan negara. Sekiranya sektor pelancongan lumpuh, negara sekaligus akan mengalami kerugian. Penyebaran COVID-19 telah membuktikan sektor pelancongan gagal memperbaiki kedudukan dan merosot dengan kehilangan 346 bilion bersamaan dengan 67 juta ketibaan pelancong.
Seterusnya, untuk langkah ketujuh, kita akan membincangkan pula tentang langkah penyelesaian bagi masalah ini. Kumpulan kami telah menyenaraikan sebanyak 5 langkah, iaitu yang pertama, dasar pelancongan negara iaitu DPN 2020 hinggalah 2030. Yang kedua ialah kempen cuti-cuti Malaysia. Yang ketiga ialah projek rintis gelembung pelancongan domestik. Untuk keempat ialah mata fair dan kelima ialah peranan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya iaitu MOTEC. Dasar pelancongan negara DPN 2020 hinggalah 2030 telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Dato' Haji Muhyiddin Yassin pada 23 Disember 2020. Dasar ini telah dilancarkan untuk menjamin semula kelangsungan industri pelancongan negara. DPN 2020 hinggalah 2030 ini telah dilaksanakan menerusi 6 teras strategi utama, iaitu yang pertama, transformasi tadbir urus. Yang kedua ialah mewujudkan zon pelaburan bagi projek pelancongan yang inklusif. Yang ketiga ialah mempergiatkan digitalisasi pelancongan. Yang keempat ialah memperkayakan pengalaman dan kepuasan pelancong. Untuk yang kelima pula ialah memperkukuhkan komitmen terhadap pelancongan lestari. Dan yang keenam pula ialah meningkatkan kapasiti modal insan dalam semua subsektor pelancongan di dalam Malaysia. Selain itu, DPN 2020 hinggalah 2030 ini telah berhasrat untuk menjadikan Malaysia sebagai top of the mind ecotourism destination of the world. Antara kelebihan DPN 2020 hinggalah 2030 ini ialah ia dapat menyelamatkan industri pelancongan daripada menanggung kerugian yang besar. Ia juga dapat menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelancongan utama di peringkat global. Dan antara kekurangan DPN 2020 hinggalah 2030 ini ialah ia lebih berfokuskan kepada perkembangan sektor pelancongan dan bukannya cara untuk meningkatkan kemasukan pelancong tempatan dan juga pelancong asing. Dan kekurangan yang kedua pula ialah pelaksanaan dasar mungkin akan berubah ataupun terjejas kerana pertukaran kerajaan. Kempen cuti-cuti Malaysia pula telah dianjurkan oleh Tourism Malaysia. Kempen ini akan disertai oleh agensi pelancongan, hotel serta pengusaha produk yang menawarkan 100% pakej pelancongan domestik. Menerusi kempen ini, para pemain industri akan bekerjasama dengan persatuan hotel, hotel bajet, syarikat penerbangan tempatan, syarikat pengangkutan dan pihak swasta untuk menyemarakkan lagi pelancongan domestik. Kempen Cuti-Cuti Malaysia ini merupakan salah satu daripada inisiatif utama untuk meningkatkan semula pertumbuhan industri pelancongan tempatan. Antara kelebihan kempen Cuti-Cuti Malaysia ini adalah ia dapat menggalakkan semula pelancongan domestik. Ia juga dapat meningkatkan kesedaran rakyat tentang produk pelancongan tempatan. Dan yang ketiga pula ialah ia dapat merancangkan semula industri pelancongan domestik. Namun antara kekurangan kempen ini ialah ia hanya berfokus kepada pelancong tempatan sahaja. Yang kedua pula, ia juga merupakan kempen yang bermusim kerana hanya diadakan pada musim-musim tertentu seperti musim perayaan dan juga musim cuti sekolah. Projek rintis gelembung pelancongan domestik telah memilih Pulau Langkawi sebagai destinasi pertama yang akan dibuka kepada pelancong tempatan. Inisiatif projek ini adalah untuk memastikan sektor pelancongan dapat menjana semula pendapatan kepada negara. Projek gelembung pelancongan yang telah dilaksanakan di Langkawi ini akan menjadi kayu ukur dari segi pematuhan SOP untuk pembukaan pulau-pulau peranginan yang lain pula. Antara kelebihan projek rintis gelembung pelancongan domestik ini ialah ia dapat mengembalikan semula keyakinan pelancong terhadap tahap keselamatan sesuatu destinasi pelancongan. Ia juga dapat mempromosikan Pulau Langkawi sebagai pulau peranginan yang terkenal. Dan untuk kekurangannya pula, ketidakpatuhan SOP yang telah ditetapkan mungkin akan menyebabkan projek ini terpaksa dihentikan. Dan ia akan menyebabkan berlakunya peningkatan kemasukan pelancong asing ke Pulau Langkawi. Persatuan Ejen-Ejen Pelancongan dan Pengembaraan Malaysia ataupun MATA merupakan satu persatuan yang menaungi keseluruhan syarikat agensi pelancongan yang terdapat dalam negara. MATA Fair pula ialah satu pameran besar yang diadakan beberapa kali setahun di PWTC Kuala Lumpur. MATA Fair ini akan melibatkan beratus-ratus agensi pelancongan yang akan mempromosikan pakej-pakej pelancongan dalam dan juga luar negara. Antara kelebihan MATA Fair ini ialah ia dapat menjana pendapatan negara. Ia juga menjadi tempat untuk mendapatkan tiket-tiket penerbangan yang murah, pakej-pakej pelancongan yang terbaik, barang-barang kegunaan untuk melancong dan juga informasi yang berkaitan dengan destinasi pelancongan. Untuk kekurangannya pula, ia hanya dianjurkan di Kuala Lumpur dan pakej pelancongan domestik akan menghadapi persaingan yang hebat dengan pakej pelancongan asing. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya iaitu MOTEC merupakan pihak terpenting dalam usaha untuk meningkatkan semula kedatangan pelancong ke dalam negara.
Antara peranan MoTeC ialah memperkasakan kemahiran serta ilmu penggiat industri pelancongan dan kebudayaan. Selain itu, MoTeC juga berperanan untuk menerka peluang kepada penduduk yang menetap di kawasan pedalaman yang berpotensi untuk dijadikan sebagai kawasan ekopelancongan dan pemandu pelancong tempatan. MoTeC juga akan mengadakan kerjasama yang lebih erat dengan semua kerajaan negeri. Antara kelebihan MoTeC ialah ia merupakan kementerian yang terpenting dalam usaha merealisasikan hasrat kerajaan. MoTeC juga telah meletakkan industri pelancongan domestik sebagai fokus yang utama. Namun antara kekurangan MoTeC ialah sokongan yang kurang daripada pihak-pihak yang lain akan menjejaskan peranan dan juga objektif MoTeC. Ia juga hanya memfokuskan kepada pelancongan domestik sahaja dan hanya sedikit perhatian diberikan kepada pelancongan antarabangsa. Baiklah, seterusnya langkah ke-8 mengenai ringkasan untuk jalan penyelesaian. Yang pertama, dasar pelancongan negara DPN 2020-2030 yang mana Perdana Menteri Malaysia ketika itu Y.A. Yang Amat Berhormat Tan Sri Datuk Haji Muhyiddin bin Haji Muhammad Yassin telah melancarkan dasar pelancongan negara 2020-2030 yang mana ianya dilancarkan bagi memastikan kelestarian industri pelancongan negara dan menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelancongan utama di peringkat global. Ianya juga akan menarik lebih ramai pelabur tempatan dan antarabangsa dalam bidang teknologi pelaburan. Selain itu, DPN ini berhasrat menjadikan Malaysia sebagai top of the mind ecotourism destination of the world dan ekopelancongan ini telah membuka banyak peluang pekerjaan kepada rakyat Malaysia. Dalam hal ini, pembangunan industri pelancongan adalah ke arah mengutamakan kualiti berbanding kuantiti. Yang kedua iaitu kempen cuti-cuti Malaysia. Kempen ini dianjurkan bagi menarik minat rakyat Malaysia dalam usaha untuk menggalakkan pelancongan domestik serta meningkatkan kesedaran di kalangan rakyat Malaysia mengenai produk pelancongan tempatan. Melalui kempen ini, para pemain industri akan mengadakan kerjasama dengan persatuan hotel, hotel bajet, syarikat penerbangan tempatan, syarikat pengangkutan dan pihak swasta dalam usaha untuk menyemarakkan pelancongan domestik. Kempen cuti-cuti Malaysia juga selaras dengan matlamat Malaysia untuk menjadikan destinasi pelancongan terpilih bagi pelancong dari dalam dan luar negara. Yang ketiga, program rintis gelembung pelancongan domestik. Melalui program gelembung pelancongan atau travel bubble ini, beberapa destinasi pelancongan akan dibuka. Namun seperti program-program lain yang telah dirangka oleh kerajaan, program gelembung pelancongan ini juga terikat dengan SOP yang mesti dipatuhi oleh semua pelancong tempatan. Di samping itu, antara aktiviti utama yang menjadi tarikan dalam program gelembung pelancongan ini ialah premis hasil seni, budaya dan warisan. Dan seterusnya, program gelombang pelancongan yang dilaksanakan di Langkawi ini akan menjadi kayu ukur dari segi pematuhan SOP bagi pembukaan pulau-pulau peranginan yang lain secara berperingkat dan dikembangkan ke destinasi-destinasi pelancongan utama yang lain. Dan dengan adanya program ini, rakyat akan lebih yakin untuk melancong dalam negara kerana adanya SOP yang mesti dipatuhi. Yang keempat, Malaysian Association of Tour and Travel Agent MATAFAR. MATAFAR merupakan organisasi yang berkait rapat dengan Kementerian Pelancongan dan Seni Budaya dan Malaysia Tourism Promotion Board MTPB untuk mengadakan pameran, seminar dan keseluruhannya menjaga industri pelancongan dalam negara Malaysia. Pameran ini akan melibatkan beratus-ratus agensi pelancongan yang akan mempromosikan pakej-pakej pelancongan dalam dan luar negara. Hal ini supaya rakyat kembali dapat melancong dalam negara serta memberi pendapatan kepada pemain industri yang seterusnya akan membantu mereka akan membantu membuka peluang pekerjaan. Pameran ini merupakan langkah terbaik dalam menarik semula minat rakyat untuk melancong. Dan yang kelima iaitu langkah
penyelesaian terakhir, peranan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTAJ. MOTAJ ini bertindak dengan lebih kreatif dan meneruskan kerjasama erat dengan semua kerajaan negeri. Sebagai contoh, kerajaan negeri boleh mencadangkan produk pelancongan baharu untuk diketengahkan. MOTAJ juga memfokuskan peningkatan kualiti produk dan perkhidmatan serta meningkatkan kemampanan produk pelancongan. MOTAJ juga turut mengambil pendekatan yang baru di mana seni dan budaya akan diberikan keutamaan sebagai elemen utama produk pelancongan dalam usaha untuk mempromosi Malaysia. Tambahan pula, sasaran yang telah ditetapkan oleh MOTAJ adalah untuk meletakkan Malaysia kembali semula sebagai destinasi pelancongan pilihan. Langkah 9. Bentangkan keputusan anda. Berikut adalah beberapa butuh untuk menyampaikan, iaitu berusaha untuk mengetahui bahan anda dengan baik supaya anda tidak perlu membaca poster anda ataupun slide. Bercakap dengan kuat, jelas dan cukup perlahan untuk penonton anda mendengar dan memahami anda. Ramai pelajar tergesa-gesa membuat pembentangan kerana gemetar. Yang ketiga adalah buat hubungan mata dengan penonton anda. Yang keempat, bersedia untuk menjawab soalan. Semoga berjaya.